لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, malam ini syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dikurniakan kesempatan untuk menyambung kuliah kita setelah kita berhenti sebentar berehat sempena Aidil Adha kemarin. Sini ada soalan, saya jawab terlebih dahulu lah sebelum kita teruskan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita masih berada dalam bulan Zulhijjah, walaupun ibadah kurban baru berlalu. Saya ada dua soalan mengharapkan penjelasan. Pertama, ada guru yang mengajar orang yang melakukan ibadah kurban hendaklah mengikuti pantang larang sebagaimana orang yang di dalam ihram, yaitu tidak boleh potong kuku, tidak boleh ada rambut yang gugur, tidak boleh bersatu suami istri selagi mana binatang kurbannya belum disembelih. Jawaban saya ialah ada yang tepat tetapi ada yang kurang tepat dalam apa yang disebutkan di sini. Namun Allah sahaja yang lebih mengetahui. Pertama, bagi orang yang berniat untuk mengerjakan ibadah kurban, contoh niatnya untuk tahun depan ya, kalau sudah ada niat untuk menyembelih binatang kurban bila masuk saja 1 hari bulan Zulhijjah, maka ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan janganlah orang itu memotong kuku dan juga memotong apa sahaja rambut di tubuhnya sampailah kurban itu selesai dijalankan. Ada hadisnya, Nabi kata jangan potong kuku, jangan potong rambut dan sebagainya. Tapi tidak ada pula sebut pasal tidak boleh bersatu suami istri. Maka sebab itu pada saya agak kurang tepat kalau ada yang mengatakan hukum dan pantang larangnya sama dengan pantang larang orang yang berihram. Tidak. Ya, itu kalau orang nak buat kurban semasa dia buat kerja sedang di ihram di tanah suci sedang melaksanakan ibadah haji, itu hukum ihram lah. Tapi yang tidak berihram, sebab kita di sini tidak mengerjakan haji, tidak ada pantang larang yang sama macam ihram sampai tak boleh bersatu suami istri. Itu tidak tepat. Yang ada ialah kalau boleh elakkan daripada potong kuku dan juga potong rambut kepala ke rambut apa di tubuh badannya. Sebab ada hadisnya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma para ulama berbeza pandangan. Larangan itu larangan haram berdosa kalau buat ke ataupun setakat larangan makruh. Kalau boleh jangan buat, tapi kalau buat tidak mengapa. Dalam mazhab Asy-Syafi'i kita yang masyhur dalam mazhab Asy-Syafi'i ialah hukumnya makruh, tidak haram. Kalau orang buat ibadah kurban dah niat, kalau potong rambut juga, gunting rambut, tidak menjadi dosa. Ibadah kurbannya juga tidak terjejas, tetap sah bila dilakukan bila tiba hari raya Aidil Adha, tetapi makruh. Maka dipesan oleh para ulama dalam mazhab Syafi'i sekalipun walaupun tidak haram, katanya kalau boleh orang-orang yang niat melakukan ibadah kurban sebelum masuk 1 hari bulan Zulhijjah, potong kuku dulu, potong rambut dulu. Nak potong rambut apa pun potong dulu, ya kan? Nah, jangan nanti bila dah masuk Zulhijjah tengok, oh kukunya dah panjang, rambutnya dah panjang, serba salah pada waktu itu, ya. Itu respon saya kepada soalan yang pertama. Yang kedua, kita tidak boleh melakukan kurban untuk orang yang telah meninggal dunia. Ini juga menjadi perbualan dan perbincangan para ulama. Malah kalau kita tanya dengan asatidah kita di Singapura, ada 2 golongan. Ada yang mengatakan boleh dan ada yang mengatakan tidak boleh.
Yang saya cenderung, bukan saya nak memaksakan dan mengatakan saya yang betul, tetapi yang saya cenderung, sebab ini yang saya belajar daripada guru saya, antaranya yang dipesan oleh almarhum Al-Ustaz Abdillah Al-Jufri kepada saya, ialah buat korban tidak ada untuk orang yang telah meninggal dunia, katanya. Kecuali kalau dia pernah bernadar waktu hidup nak buat korban, tapi tertangguh-tangguh tak kesempatan sampai meninggal dunia, maka itu menjadi hutang. Dari hutang kita wajib buatkan, ya. Tapi kalau waktu hidup dia tak ada pesan pun, tak ada niat pun, dah meninggal dunia, macam mana kita buat korban untuk orang telah meninggal dunia? Pesan guru saya almarhum Ustaz Syed Abdillah Al-Jufri. Tapi tidak terhalang kalau seorang anak, sebagai contoh, ataupun adik-beradik, setelah kematian orang yang dikasihinya tadi, dia sendiri nak buat korban yang hidup ini, tapi di sebagai ibadat itu dia berdoa, meminta kepada Allah, ya Allah, aku berdoa kepadamu dan aku meminta dengan berkat ibadat korban yang aku lakukan ini, Engkau kurniakanlah juga pahala, rahmatmu, pengampunanmu, apa sahaja yang baik. Tidak minta apalah, minta Allah kabulkan dan Allah berikan kepada fulan bin fulan, siapa sahaja yang kita inginkan yang telah meninggal dunia, sebagai doa kita kepada Allah. Dan doa seperti ini termasuk di antara kategori bertawassul. Bertawassul dengan apa? Bertawassul dengan amal ibadat kita. Kita melakukan sesuatu kebaikan, mudah-mudahan Allah terima, kita minta kepada Allah, ya Allah, mudah-mudahan ibadat korban aku ini Engkau terima ya Allah, dan aku minta dengan keberkatan amal ibadat dan kebaikan yang aku lakukan ini, Kau curahkanlah rahmatmu kepada almarhum bapa aku, Kau berilah pengampunan kepada almarhum bapa aku, ya Allah, Kau berikanlah kelapangan, kesenangan, ketenangan, keselamatan kepadanya dalam hidup di alam kuburnya. Nak doakan apalah terpulang. Ya, itu pandangan saya, tetapi saya tidak menafikan bahawa kalau ada asatidah yang mengatakan boleh buat korban untuk orang telah meninggal dunia, itu pandangan masing-masing, ya. Jadi alhamdulillah itu respon saya kepada pertanyaan yang diajukan tadi. Baik, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita baca surah Al-Fatihah. Apakah ayat yang terakhir dalam surah Al-Fatihah? Tadi kita baca surah Al-Fatihah sebagai pembuka mukadimah kuliah kita. Apa ayat terakhir dalam surah Al-Fatihah? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Apa maknanya? Siratal ladzina an'amta 'alaihim, yaitu kita minta kepada Allah kurniakan kita jalan orang-orang yang Kau kurniakan nikmat kepada mereka, ya Allah, ya kan? Nah, minta Allah pimpin kita supaya kita pun dapat ikut jalan yang pernah diikuti oleh orang-orang yang dikurniakan nikmat oleh Allah, yaitu para anbiya, para sholihin, para auliya, orang-orang yang beriman. Kita nak itu jadi jalan kita juga, ya kan? Sambungannya, ghairil maghdubi 'alaihim, bukan jalan orang yang dimurkai. Al-maghdubi 'alaihim. Kita kata, ya Allah, Kau jangan bawa aku ini sampai mengikut jalan manusia yang Kau murkai, ya Allah. Waladdallin, dan bukan jalan orang yang sesat. Masya Allah. Jadi kita minta perlindungan daripada dua jalan golongan ini, jalan orang yang dimurkai Tuhan dan jalan orang yang sesat. Betul kan? Kalau kita buka kitab tafsir, ada huraian, pandangan macam-macam. Siapa tu golongan yang dimurkai dan siapakah golongan yang sesat. Tetapi pendapat tafsir yang masyhur yang dipegang oleh kebanyakan ahli tafsir ialah berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada hadis menyebut golongan yang dimurkai itu siapa, kata-kata? Orang-orang Yahudi. Siapa pula yang zalim, yang sesat? Orang Nasrani. Ada hadisnya, kalau pernah dengar, ya. Jadi Nabi memberitahu
Jalan orang yang dimurkai Tuhan itu orang-orang Yahudi. Jalan orang yang sesat itu golongan orang Nasrani atau Masihi. Itu surah Fatihah. Ingat, dalam susunan Al-Quran Mashaf itu yang pertama sekali surah Fatihah. Lepas surah Fatihah surah apa? Al-Baqarah. Apa makna Al-Baqarah? Kita revise balik ya, kita simak balik apa yang kita belajar kemarin. Apa makna Al-Baqarah? Lembu betina. Kisahnya tentang lembu yang disuruh sembelih. Betul? Itu kisahnya berlaku kepada kaum apa? Bani Israel, orang-orang Yahudi kan? Dan sepanjang kita baca kemarin, walaupun kita tak baca selengkapnya surah Al-Baqarah daripada awal sampai habis, tapi kita dapat lihat rupa-rupanya banyak ayat dalam surah Al-Baqarah itu menceritakan kisah sejarah kaum Bani Israel. Ya, kisah Nabi Musa, kisah Nabi Musa dengan kaumnya yang buat perangai macam-macam. Kita lihat kemarin degil demi degilnya mereka, ya kan? Kemudian malah sampai hujung-hujung antara kisah yang kita baca akhir-akhir kemarin, kisah tentang seorang Nabi Samuel, ingat tak? Kemudian dilantik raja bagi kaum Bani Israel, ketua pemimpin mereka yang namanya Talut. Kemudian adalah seorang ketua tentera panglima yang ganas dan soleh namanya Jalut. Akhirnya Jalut itu ditewaskan oleh Nabi Daud, ya kan? Nabi Daud, Talut, Jalut, Samuel itu semua daripada kaum apa? Bani Israel. Ya, jadi kisah terbanyak Bani Israel diceritakan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah. Malah kalau kita kaji, kita akan dapati hampir 1/3, almost 1/3 of surah Al-Baqarah itu cerita tentang Bani Israel. Okey. Kita balik kepada surah Fatihah tadi. Surah yang pertama, minta perlindungan kita tidak mahu jalan dua golongan, betul tak? Yang pertama siapa? Ghairil maghdubi alaihim Yahudi. Bahagian Yahudi ceritanya panjang dalam surah Al-Baqarah. Sampai namanya surah itu Al-Baqarah pun merujuk pada cerita tahu Bani Israel, betul tak? Nah, dalam surah Fatihah golongan yang berikutnya siapa? Nasrani. Ya kan? Yang mengatakan bahawa Nabi Isa itu anak Tuhan. Itu yang dikatakan sebagai dhalin, sesat. Nah, agak-agak tuan, lepas surah Al-Fatihah yang pertama datang surah Al-Baqarah. Lepas surah Al-Baqarah surah apa? Ali Imran. Maka cerita dalam surah Ali Imran banyak berkata tentang orang-orang Nasrani dan pengikut-pengikut Nabi Isa alaihi salam. Kalau kita lihat, ya, hampir setengah daripada surah Ali Imran ceritanya tentang sejarah daripada mula Maryam ibu kepada Nabi Isa sampailah kisahnya terhadap Nabi Isa dan bagaimana Nabi Isa hidup berhadapan dengan orang-orang Bani Israel dalam kitab surah Ali Imran. Nampak tak kaitannya? Subhanallah, cantik diatur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita minta baca perlindungan daripada Allah, ya Allah, aku tak nak ikut jalan orang-orang Yahudi yang kau murkai. Terus lepas surah Fatihah cerita tentang orang Yahudi dalam surah Al-Baqarah. Waladhdallin, minta jangan ikut jalan orang-orang Nasrani, iaitu orang Masihi dan Nasrani tadi, orang yang sesat. Terus lepas surah Al-Baqarah surah Ali Imran, kisah tentang Nabi Isa alaihi salam. Jadi tak susunannya? Subhanallah. Jadi malam ni kita itulah baru gesek je sikit. Nak masuk cerita, nak buka kisah surah Ali Imran panjang besar pusing kan, 20 minit dah cerita. Tapi nampak tak kaitan dia? Alhamdulillah. Sekarang surah Ali Imran.
Ali Imran. Imran. Alif lam, kemudian ain mim ra alif nun. Sebelum Ali Imran kemarin kita jumpa surah apa? Al-Baqarah. Al-Baqarah. Sebelum Al-Baqarah kita jumpa surah apa kemarin? Al-Fatihah. Okey. Al-Baqarah ada alif lam ya? Ada Al-Baqarah. Al-Baqarah. Al-Fatihah ada Al-Fatihah. Sekarang Ali Imran ada alif lam tak? Tapi tulisan dari ejaannya ada beza tak? Apa bezanya? Apa bezanya? Yang kat sini ada alif lam dengan yang sini ada alif lam, sini ada alif lam. Ejaannya ada beza apa? Diasingkan. Yang ini alif lamnya diasingkan daripada perkataan Imran. Dia tak sambung. Patutnya sambung jadi ini tuan, alif lam ain mim ra alif nun. Patutnya itu kan? Tapi tak disambung. Dipisahkan alif lam daripada Imran. Yang ini sambung Al-Baqarah. Ini juga sambung Al-Fatihah. Kenapa? Kenapa? Sebab al di sini lain dibandingkan dengan al yang di sini. Al ini pun lain daripada al yang di sini. Dalam bahasa Arab, kalau ada satu kata nama ataupun kata benda, noun, kalau didahului dengan al itu kalau bahasa Inggeris kita terjemahkan the. Al, the. Fatihah maknanya pembuka, opener. Jadi bila ada al, the opener, Al-Fatihah. Ingat? That particular opener, bukan any opener. Boleh faham ini? Ini dah satu English, tak faham. Al-Baqarah. Baqarah maknanya lembu. Kalau letak Al-Baqarah, the cow. That particular cow, not any cow. Okey. Tapi yang al ini bukan the. Al ini maknanya keluarga. Al maknanya keluarga. Sebab itu dalam kita bersalawat kepada Nabi SAW, selawat yang lebih sempurna kalau kita baca selawat untuk keluarga Nabi juga. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ada wa alihi. Apa ada wa alihi? Ali keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Cuba tuan-tuan, lepas ini kalau berselawat kepada Nabi, lengkapkan selawat itu walaupun taklah berdosa kalau selawat itu tak sebut selawat kepada keluarga Nabi, tapi lebih baik kita selawat juga kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita sebut apa? Sallallahu alaihi. Kalau biasa sallallahu alaihi wasallam, kita tambah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalau biasa kita selawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Kan wa ala alihi wa sahbihi dan juga pada keluarga dan juga pada sahabat-sahabat. Jadi Ali Imran bukan macam Al-Fatihah, bukan macam Al-Baqarah. Sebab Ali Imran, Al itu maknanya keluarga. Keluarga Imran. Ya? Boleh faham? Jelas? So itu kalau kita lihat, kalau yang terjemahan Quran bila ditulis di eja A-N-I, ada I, A-L-I, Ali Imran. Kalau Al-Baqarah tulis A-L aja, A-L, lepas tu sempang
ataupun hyphen Al-Fatihah ataupun Al sempang Baqarah B-A-Q-A-R-E-H. Tapi kalau Al-Imran tulis A-L-I biasanya. Ali. Betul tak? Itu bukan salah ya, jangan betul kan aku salah cinta ni, salah ta'in kita. Memang Ali keluarga kepada si Imran. Siapa itu Imran? Inilah kita nak baca. Boleh? Dah siap? Buka surah Al-Imran tuan-tuan dalam juz yang ketiga. Cuba kita lihat. Kita tak baca daripada ayat yang pertama ya. Kita terus lihat kepada ayat 33. Ayat jadi surah Al-Imran ayat 33. Bermula dengan kalimah Innallaha astafa Adam. Innallaha astafa Adam. Okey? Dan dia masih cari kita. Laju sangat di jalankan skrinnya tu terlepas. Okey, baik. Ayat 33. Firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal 'alamin. Dzurriyyatan ba'dhuha min ba'd. Wallahu samii'un 'alim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم. Baik. Yang bermaksud Innallaha astafa, sesungguhnya Allah itu istafa. Apa makna istafa? Memilih. Ya, istafa memilih. Kalau istafa memilih, agak-agak perkataan ataupun nama Mustafa itu maknanya apa? Yang terpilih. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai beberapa nama. Yang pertama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk nama Nabi juga Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk nama Nabi itu Al-Mustafa. Ya, makna apa? Jadi apa makna Al-Mustafa? Yang terpilih, yang dipilih Tuhan. Jadi di sini Innallaha astafa, sesungguhnya Allah memilih Adam, Nabi Adam, wa Nuhan, Allah pilih juga Nabi Nuh, wa ala Ibrahim. Apa makna al? Keluarga. Dan keluarga Ibrahim, wa ala Imran, dan juga keluarga Imran, alal alamin, di atas sekian makhluk ataupun alam yang lain, ya, di atas segala umat. Baik, banyak-banyak ramai-ramai umat manusia ini ada sekumpulan manusia yang dipilih oleh Allah untuk mendapat kemuliaan.
Pertama sekali ialah Nabi Adam. Dapat kemuliaan sebab dia manusia yang pertama, dapat tempat pernah duduk dalam syurga. Kemudian walaupun sampai tertipu dan terpedaya melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia bertaubat, taubatnya diterima oleh Allah. Orang yang buat dosa kemudian bertaubat, taubatnya diterima, orang itu mulia, tinggi darjat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Allah memilih Nabi Nuh. Dan kalau kita lihat para ulama bila menafsirkan ayat ini, mereka mengatakan di antara sebab kemuliaan Nabi Nuh dipilih oleh Allah ialah dia merupakan rasul yang pertama yang Allah utus kepada keturunan Nabi Adam alaihissalam. Sebelum Nabi Nuh tidak ada rasul yang Allah tugaskan untuk mengajak manusia ramai-ramai beriman kepada Allah. Nabi Nuh rasul yang pertama menurut sebahagian pendapat ahli tafsir. Maka itu kemuliaan yang diberikan oleh Nabi Nuh. Begitu juga kemuliaan kepada Nabi Nuh, sebab Nabi Nuh itu memiliki tahap kesabaran yang begitu hebat dibandingkan dengan manusia yang lain. Siapa boleh tahan 900 tahun berdakwah? Orang tak terima, yang terima segelintir aja. Orang tuduh dia gila lah, dia bodoh lah, tak ada apa-apa, bikin batu, bikin kapal besar-besar atas bukit lagi. Apa bikinlah kat pantai Sembawang tu, tak tahu bukit. Tapi sabar dia Nabi. Ramai-ramai yang diajak, tetapi yang tidak mau ikut beriman, antaranya istrinya sendiri, anaknya sendiri. Allah, macam mana hati seorang lelaki, ya kan? Istrinya tak nak ikut, anaknya tak nak ikut, tapi sabar dan tabah Nabi Nuh alaihissalam. Dan itu Allah pilih. Begitu dengan keluarga Nabi Ibrahim. Allah, kalau kata keluarga Nabi Ibrahim itu sampai pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Nabi Muhammad daripada keturunan Nabi Ibrahim kan? Keturunan mengikut susur galur sampai kepada anak Nabi Ibrahim yang namanya Nabi Ismail. Kemudian daripada Nabi Ibrahim juga keturunan Bani Israel yang lain. Jadi kemuliaan itu Allah berikan kepada Nabi Ibrahim. Begitu juga kemuliaan yang diberikan kepada keluarga Imran yang kita nak baca kisahnya dalam surah Ali Imran ini. Kalau kita baca surah Ali Imran daripada awal dan kita lihat kisah-kisah di sebalik turunnya ayat-ayat dalam surah Ali Imran, kita akan dapati kisahnya orang-orang Nasrani, termasuk juga orang-orang Yahudi zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu persoalkan Nabi. Banyak questions, banyak persoalan. Di antaranya ialah apalah Muhammad ni, kau tak ada apa-apa, kau tak ada memiliki apa-apa. Raja pun bukan, keturunan bangsawan pun tidak, harta tak punya, bukan daripada keturunan Nabi-Nabi macam yang Bani Israel itu. Ya kan? Ada susun galur Nabi Musa turun sampai Nabi Dawud, Nabi Sulaiman sampai pada Nabi Isa. Jadi ahli kitab, sama ada golongan Yahudi ataupun golongan Nasrani yang hidup bersama zaman dengan Nabi Muhammad SAW, banyak persoalkan Nabi Muhammad SAW. Siapa itu Muhammad? Apa yang dia ada? Keturunan pun tak dipilih Tuhan. Kita ni yang Allah pilih, keturunan kita, keturunan Bani Israel. We are the chosen ones. Macam pernah dengar ayat. Maka Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat ini nak menegur sikap yang seperti itu, nak mengingatkan, sebab nampak gaya mereka lupa bahawa pemilihan itu ialah pemilihan Allah. Siapa yang Allah pilih nak berikan kemuliaan, dialah dapat kemuliaan, bukan orang lain yang boleh persoalkan. Kalau Allah nak berikan kemuliaan kepada seorang insan yang namanya Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, kalaupun dia bukan daripada keturunan Bani Israel, mulialah Nabi Muhammad. Kemudian itu pilihan Allah, bukan pilihan kamu yang sibuk-sibuk soalkan itu, soalkan ini. Innallaha astafa, sesungguhnya Allah yang memilih Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal alamin. Lebih
lebih daripada sekalian umat yang lain. Faham cerita latar belakangnya? Kemudian Allah sebut dalam ayat 34, dzurriyyatan ba'dhuha min ba'd, yang mana sebenarnya mereka itu adalah keturunan yang sama. Kalaupun yang ini susur galurnya sampai Nabi Ismail, yang itu susur galurnya sampai Nabi Ishak dan Nabi Ya'qub, tapi sebenarnya susur galurnya keturunan semua daripada yang sama. Ba'dhuha min ba'd. Tuan-tuan yang Bugis ke, yang Boyan ke, yang Jawa ke, walaupun nampak sukunya lain, daripada asal India ke, asal Cina ke, asal Afrika ke, asal kulit putih ke, nampak macam lain, keluarga tak sama, tapi sebenarnya kita ini semua dzurriyyatan ba'dhuha min ba'd. Kita adalah keturunan sebahagian sama dengan sebahagian yang lain. Sebab akhirnya balik kepada Nabi Adam alaihissalam. Jadi Allah templak, Allah tegur orang-orang Bani Israel. Ya, macam mana boleh dia tu menganggap dia sajalah, zuriat keturunan dia sajalah, puak-puak dia sajalah yang layak mendapat kemuliaan daripada Tuhan. Tidak. Ya. Wallahu sami'un alim, dan Allah itu Maha mendengar, alim, Maha mengetahui. Ya, alim, Maha mengetahui. Nah, baru masuk ceritanya sekarang. Allah kata Ali Imran tadi kan, termasuk yang mendapat kemuliaan ialah keluarga Imran. Nabi kisah idh qalat imra'atu Imran, ingatlah ketika isteri kepada Imran. Ada seorang lelaki namanya Imran. Imran ini kalau kita lihat, ulama tak kata dia Nabi, tak, tapi dia keturunan daripada keturunan Bani Israel dulu lah. Ya, Imran seorang lelaki yang punya isteri. Pada satu masa isteri kepada Imran ini berkata, dalam ayat kita sebut siapa nama isterinya. Kalau kita buka kitab tafsir, sebahagian ulama tafsir sebut, tapi tak ada riwayat yang sahih daripada Nabi SAW nama isteri kepada Imran. Jadi kalau kita baca kitab tafsir bab itu, ada nama lah, nama isteri Imran itu sekian-sekian, fulanah binti fulan. Terpulang kita lah nak percaya boleh, tak percaya pun boleh, sebab dia bukan sesuatu yang ada hadis yang sahih daripada Nabi SAW. Isteri Imran satu masa dia berkata, berdoa, Rabbi, ya Tuhanku, inni nadartu, sesungguhnya aku bernazar laka, untukmu. Ya, bernazar kepada Allah. Nazar ini saya rasa tuan-tuan tahulah makna nazar. Nazar ini maknanya kita niat sungguh-sungguh sesuatu untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu nazar. Ya. Dan kita nyatakan sebagai satu azam dan tekad, bukan setakat lintasan hati, dalam lintasan niat dalam hati saja. Kalau setakat lintas dalam hati, nak itu, nak ini, besok nak buat itu, besok nak buat ini, belum jadi nazar. Nazar tu maknanya dia tidak buat, niat niaga, dia sebut, dan disebut perkataan nazar, sungguh-sungguh, itu jadi nazar. Contoh dia kata, aku bernazar, kata dia lah, dia bernazar besok hari Senin balik daripada kerja nak sembahyang Isyak berjamaah di Masjid Darul Ma'mur. Nazar kepada Allah Ta'ala. Tanda tangan apa? Ya kan? Besok hari Senin balik kerja, kata dia lah, abang nazar untuk Allah supaya Isyak besok malam nazar nak sembahyang jamaah di Masjid Darul Ma'mur. Asal hukum sembahyang jamaah Isyak di Masjid Darul Ma'mur besok Isnin berapa bulan? 13 hari bulan. Asal hukumnya sunat. Ya tak? Kalau tak datang besok sembahyang jamaah Isyak di Darul Ma'mur pun tak ada masalah. Mungkin boleh sembahyang kat Masjid Ahmad Ibrahim ke Masjid Syafaat, boleh mana-mana. Ataupun kalau misalnya kata nak solat jamaah kat rumah pun tak ada masalah, ya kan? Tapi bila dia dah bernazar, jadi wajib. Mesti dia buat, tak buat berdosa kecuali kalau ada halangan. Kalau tak buat juga ada kafarah dia. Itu ada itu dah bab lain lah, itu jadi panjang ceritanya. Jadi satu pun itu nazar, ya kan? Kita apa ya bahasa Arab? Kita vow to dedicate something untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tekad betul, kita sebut sesuatu untuk Allah Ta'ala.
ya, benda yang baik yang asalnya tidak wajib, maka dengan nazar itu menjadi wajib. Kalau benda dah wajib, tak ada nazar-nazar, wajib jangan nak ganda-ganda nak action terror pula. Benda dah wajib nak nazar. Aku bernazar sepanjang hidup kerana Allah Ta'ala akan salat subuh tiap-tiap pagi. Ada pula. Dan tentu diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ataupun bernazar benda yang Allah tak izinkan, pun jangan action juga. Aku bernazar selepas ini, kalau isteri aku meninggal dunia, aku nak tengok perempuan puas-puas sendiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak boleh. Mana ada nazar pada perkara yang tidak diizinkan oleh Allah, ya kan? Nazar adalah satu benda yang baik, yang asalnya tidak wajib, tapi kerana sesuatu kita hendak yang mendapatkan kelebihan, kita nak ikat diri kita, maka kita nazarkan, maka jadi benda yang wajib. Nah, kita balik pada kisah Ali Imran tadi, ataupun isteri kepada Imran. Dia kata, ya Tuhan, aku nazarkan untuk. Nazarkan apa? Nazarkan harta? Tak. Ada orang boleh nazarkan harta. Aku nazar, dia nyasar kerana Allah, besok lusa kalau dapat gaji bulan ni, katalah dia nazar 1,000 nak kasih derma kepada Masjid Darul Makmur, kan? Derma Masjid Darul Makmur tak wajib. Apatah lagi kalau jumlahnya tertentu $1,000 tak wajib. Tapi kalau dah nazar, wajib buat. Tapi dalam kisah ini dia tidak nazarkan harta. Dia tidak nazarkan sesuatu amalan ibadat yang tertentu, tapi dia nazarkan apa? Dia nazarkan anaknya. Macam mana nazarkan anak di sini kita lihat. Inni nadartu laka, ya Tuhanku, ya Allah, aku nazarkan untukmu ma fi batni, anak yang ada dalam kandungan perutku sekarang ini. Maksudnya sedang mengandung. Isteri kepada sedang mengandung. Ya Allah, anak yang sedang aku kandung ini, aku nazarkan untukmu, ya Allah. Nazarkan untuk Allah sebagai apa? Anak nak dijadikan apa? Untuk Allah. Nak jadikan korban. Mana boleh nazarkan anak lahir nak korban sembelih untuk Allah? Tak boleh. Takkan nak bunuh anak sendiri. Tapi nazarkan di sini muharraran. Aku nazarkan anak dalam kandunganku ini sebagai muharram. Muharram ni maknanya apa dalam terjemahan Allah? Apa yang salah yang berkhidmat. Muharraran maknanya yang tak buat kerja lain. Dia dedicate, dia peruntukkan, khaskan, dia hidup dia tadi berkhidmat untuk agama, ibadah terus. Ini dalam amalan ataupun syariat Bani Israel dulu boleh ada. Kita dalam Islam tak ada, ya. Sebab dalam Islam disebut la rahbaniyata fil Islam. Tidak ada hidup sebagai rahib dalam agama Islam, tak ada. Tapi dalam Bani Israel ada, ya. Sebab itu sampai sekarang dia ada apa ni? Apa istilah bahasa Inggeris ya? Mamhud. Jadi jadi rahib maknanya dia asingkan dirinya, tak campur masyarakat, tak campur dunia, duduk macam orang betapa, ingat Tuhan saja, tak kahwin, tak ada harta, tak bekerja, tak. Ya. Bukan padri. Kalau padri lain. Padri itu dia jadi imam kat gereja dia, tapi jadi monk. Monk tu rahib dia betul punya suhud lah 100%. Ibadah terus. Duduk kat rumah ibadahnya sahaja. Dalam syariat Bani Israel tadi. Tapi bila datang Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, Nabi menegaskan la rahbaniyata fil Islam. Tidak boleh ada rahbaniyah, pilih hidup sebagai rahib dalam agama Islam. Sebab umat Islam kalau betul nak dekatkan diri kepada Allah, nak naikkan darjatnya tinggi di sisi Allah, caranya bukan dengan asingkan diri, tapi caranya dengan apa? Dengan berusaha, dengan bekerja, dengan menyumbang bakti, dengan berjuang, dengan hidup bersama dengan masyarakat. Bukan asingkan diri daripada masyarakat. Itu umat Islam. Itu umat Nabi Muhammad SAW. Sebab itu dalam Islam tidak boleh beruzlah. Tahu beruzlah? Uzlah itu maknanya asingkan diri, tak campur orang. Kecuali
Kalau bagi orang yang tertentu dia rasa dia hidup dalam suasana sekitaran dia, orang-orang keliling dia, masyarakatnya tu yang dah terlalu banyak keburukan dan kejahatan, sampai dia rasa kalau dia masih hidup dengan orang lain dalam masyarakat, takut iman dia akan luntur, takut dia terikut dengan kejahatan orang lain. Dia merasakan iman dia tak kuat. Dah cuba Ustaz, bukan tak cuba, saya kalau campur orang dia habis saya akan terikut juga. Lemah sangat iman saya ni Ustaz, tak tahu apa lagi kan. Makan makjun, jamu, tunggaan, semua dah makan dah. Tak kuat juga nak tahan godaan. Kan? Para ulama sebagainya berpendapat hanya dalam keadaan yang seperti itu kerana nak selamatkan agama dan iman, barulah boleh bermusnah, mengasingkan diri daripada masyarakat, takut tak ikut dengan fitnah yang ada. Tapi secara umum umat Islam adalah umat yang tidak diizinkan untuk mengasingkan diri. La rabbaniyata fil Islam. Ya, orang yang betul nak dekat diri kepada Allah mesti bersama dengan masyarakat, mesti cuba bersama untuk menyumbangkan bakti kepada apa yang diperlukan oleh orang yang ada sekeliling kita. Tapi dalam Bani Israel itu diizinkan. Sebab itu isteri kepada Imran dia nazar kepada Allah, ya Tuhan, ini anak dalam kandungan aku nazarkan, mudah-mudahan jadi baik ya Allah. Aku nazarkan kalau lahir nanti nah dia itu jadi seorang yang berkhidmat hanya untuk agama sahaja. Muharraran, muharrar maknanya dia tak tahu lah, berkhidmatlah dia untuk yang soleh, yang berkhidmat. Muharraran fataqabbal minni, maka terimalah permohonan aku ini. Innaka antas sami'ul alim, sesungguhnya engkaulah ya Allah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Itu niatnya, itu doanya. Kemudian Allah sambung, kita lihat dalam ayat 36, falamma wada'atha, sampai masa anak itu dilahirkannya, apa yang berlaku? Dia kata, qalat, dia berkata, Rabbi, ya Tuhanku, inni wada'tuha untha. Lah, rupa-rupanya yang aku lahirkan ini anak aku anak perempuan ya Allah. Apa masalahnya? Apa masalahnya? Zaman itu dalam syariat mereka yang jadi rahim, kalau orang nak dedicate anak tu, nak dinazarkan berkhidmat hanya kepada agama, tak buat kerja lain, lelaki je. Tak ada yang jadi rahim perempuan dalam syariat dia, tak ada. Sebab itu sampai sekarang kalau kita lihat orang-orang Yahudi yang jadi rahim, jadi punya toksik dia, perempuan tak ada, laki-laki je. Jadi dia dah nazar kepada Tuhan anak dia tu supaya jadi orang yang berkhidmat semata-mata untuk agama. Saya tanya, kalau dia berkata, Rabbi, ini wada'tuha untha. Lah, anak yang lahir ini buat perempuan ya Allah. Nampak tak? Wallahu a'lamu bima wada'at. Tetapi Allah tahu apa yang dilahirkan. Tak payah cakap dengan Tuhan dah, tak payah cakap. Ya, Allah tahu. Pasal yang tentukan anak itu lelaki ataupun perempuan siapa? Allah. Sebelum lahir lagi Allah dah tahu. Ya kan? Tapi begitulah, nampak macam kecewa sedikit si ibu yang lahirkan ini, iaitu isteri kepada Imran. Walaysa dzakaru kal untha, dan Allah kata Allah tahu. Dan lelaki dengan perempuan itu memang tak sama. Takkanlah Tuhan tak tahu. Lahir perempuan lah, bukan lelaki. Ya, walaysa dzakaru kal untha. Wa inni samaituha Maryam. Tapi si ibu ini nampaknya akhirnya terima. Dah itu ketentuan Allah. Ya kan? Perempuan-perempuan lah. Tapi dalam nazar nak tarik balik tak boleh. Dia pun menamakan inni samaituha, maka aku ini menamakan anak perempuan yang aku lahirkan ini dengan nama apa? Maryam. Apa kata? Maryam itu yang nanti lahirkan Nabi Isa alaihissalam. Jadi sebelum cerita Nabi Isa dilahirkan, cerita tentang kelahiran Maryam dulu. Nampak tak? Kelahiran ibu kepada Nabi Isa. Rupa-rupanya ibu kepada Nabi Isa, kemuliaannya ialah ketika ibu Nabi Isa masih dalam perut ibunya sudah minta kepada Allah nazarkan anak ini sebagai berkhidmat 100% untuk agama. Nampak tak? Tapi lahir wanita.
namakan sebagai Maryam. Jadi kalau kita lihat siapa itu Imran yang jadikan nama surah ini Ali Imran? Siapa itu Imran? Siapa itu Imran? Datuk Nabi Isa. Boleh? Dia adalah ayah kepada Maryam. Maryam ibu kepada Nabi Isa. Ali Imran, keluarga Imran, yaitu keluarga datuk pada Nabi Isa. Dan dapat ceritanya? Wa inni u'idzuha bika, kata Maryam, kata ibu kepada Maryam tadi, wa inni u'idzuha, dan aku mohon perlindungan untuk anak ini, bika, denganmu ya Allah. Minta ya Allah, aku minta kau lindungilah anak ini. Wa dzurriyyataha, dan lindungilah juga keturunannya nanti. Lindung daripada apa? Minasyaitonir rajim, daripada syaitan yang direjam. Maknanya waktu itu ibu Sayyidatuna Maryam setelah melahirkan Sayyidatuna Maryam minta doa kepada Allah, ya Allah, aku mohon kepada Kau lindungilah anak perempuan yang aku lahirkan ini, yang aku namakan Maryam, dan lindungilah keturunannya juga nanti daripada syaitan yang direjam. Itu doa ibu Sayyidatuna Maryam. Ya. Dalam sepotong hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu bani Adam yamassuhu syaitan yawma waladatuhu." Setiap anak Adam itu disentuh ataupun diusik oleh syaitan pada hari dia dilahirkan oleh ibunya. Semua anak Adam, kata Nabi Muhammad SAW, semua anak Adam, keturunan manusia, hari dia dilahirkan oleh ibunya, dia itu akan diusik dan diganggu oleh syaitan, disentuh. Yamassuhu syaitan, yamassuh, disentuh, diusik oleh syaitan. Illa, kecuali siapa yang ada? Dalam ayat kita baca, siapa yang tak disentuh dan tak diganggu syaitan? Illa Maryam wa ibnaha, kecuali Maryam dan anaknya yaitu Nabi Isa alaihi salam. Jadi kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ni semua bila kita dilahirkan ada syaitan yang usik kita di sini. Ya. Kadang-kadang usiknya sikit, kadang-kadang usiknya banyak. Kalau usiknya sikit, nangis, kasih susu diam. Malam kilo bapaknya pun nyenyak. Ya kan? Tapi ada yang usik lebih sikit oleh syaitan. Itu yang malam tak boleh tidur. Anaknya nangis, kasih susu diam setengah jam, nangis lagi, siang pun nangis. Terus maknya bangun tak boleh tidur, bapaknya duduk terus. Dengan airah bapaknya ya, ngorok terus. Ya kan? Sebab diusik. Yang masuk syaitan, kecuali Maryam dan juga anaknya. Maka sebab itu kita diajar oleh Nabi SAW, bagi orang yang berkahwin sebelum bersama dan bersatu suami istri, doa minta perlindungan daripada Allah, daripada gangguan siapa? Syaitan. Mudah-mudahan nanti sepanjang bersama suami istri, syaitan tak kacau, tak menumpang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuan-tuan, kalau tak minta perlindungan, maaf cakap, suami istri bersama itu ada yang bukan tumpang. Kesian kan? Itu kalau sampai melarat-larat, syaitan itu juga akan mengganggu anak yang dilahirkan. So itu Nabi ajar minta perlindungan. Ada doa sebelum bersama suami istri. Ini lanang-lanang suami-suami yang dah kahwin ni, tahu tak doanya? Baca ke tidak? Jangan buat malu saya ya. Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana. Tak tahu lah Ustaz, cucu dah 18. Kalau tak tahu nak baca pun boleh tidak timpin kelat sangat. Baca masa baik. Ya Allah, kami berlindung kepadamu daripada gangguan syaitan terhadap kami suami istri, dan berlindung kepadamu daripada gangguan syaitan terhadap anak-anak yang akan kau kurniakan kepada kami nanti. Tak gitu. Masa lain pun tak apa.
Dan kalau yang jadi isteri dengar abangnya baca kok doa bahasa Melayu, jangan ketawakan. Bahasa Melayu je. Itulah doa macam ustaz bahasa Arab. Janganlah itu. Doa sama-sama. Ya, sebelum bersama suami isteri. Minta berlindung daripada syaitan terhadap kita suami isteri dan terhadap anak yang akan dikurniakan oleh Allah. Dan begitu juga. Tuan-tuan, saya nak tanya ni jamaah Darul Makmur yang ramai-ramai ini. Siapa yang dah berjamaah di Masjid Darul Makmur daripada tahun pertama Masjid Darul Makmur siap? Tahun 87. Siapa? Jamaah original Masjid Darul Makmur. Angkat lagi sikit pun, jangan marah, tak bermusik. Yang lain dah tak ada ya. Dah banyak berhijrah keluar kan. Listanya dengan awal 87. Saya ingat lagi, antara kuliah awal Masjid Darul Makmur dulu, ada satu ustaz saya ingat, ada kelas tiap minggu ni sebelah mana. Dia kalau mengajar, dia pakai papan putih, whiteboard macam saya pakai. Pak Yusuf ingat tak? Kalau dia mengajar, kalau saya hadir kelas tu, tiap minggu saya datang. Ya. Antara dia akan tuliskan doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW. Kemudian diuraikan satu-satu perkataan dalam doa tadi, disyaratkan. Ingat ya? Siapa ingat? Almarhum Ustaz Mahmud Majid, guru saya. Sebagian itu mungkin pernah kenal dia. Saya sebut ini kenapa? Kebetulan ya, mengajar itu macam inilah, pakai whiteboard macam saya ajar. Bila sampai ayat ini saya teringat, saya ada menerima daripada dia semasa jadi pelajar di Madrasah Al-Junaid. Dulu saya jadi murid dia di Madrasah Al-Junaid juga. Masa di Madrasah Al-Junaid, dia ada sampaikan kepada kami satu doa. Doa daripada Nabi SAW. Doanya apa? Doa memohon perlindungan untuk anak kecil daripada syaitan. Ini kan cerita pasal anak kecil tidur dari syaitan. Ya, subhanallah. Dalam riwayat hadis Rasulullah SAW mengatakan ada doanya. Nak saya tulis? Nak? Dah masa dah masuk isyak tu. Nak malam ni kan nak tidur kan? Kata Nabi SAW, doa inilah yang dibacakan oleh Nabi Ibrahim untuk anaknya Ismail dan juga Nabi Yaqub. Kemudian Nabi SAW bacakan doa ini untuk cucunya Al-Hasan dan Al-Husain radhiyallahu anhu. Minta Yu'iduka bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin wa hamma wa min kulli 'ainin lamah. Dan dibacakan kepada anak-anak kecil supaya dilindungi daripada gangguan syaitan, daripada gangguan makhluk yang ada racun, dilindungi daripada hasad, dengki dan sihir orang. Ya kan? Pak Bilal kata bila tak boleh malam ni, Pak Bilal kata mesti minggu depan saya ikut kata Pak Bilal. Kata jangan marah saya, marah Pak Bilal kalau saya tak kasih malam. Okay. InsyaAllah pasal ambil sebagai doa Nabi, doa Maryam, doa ibu Maryam untuk Maryam alaihissalam. Ya kan? Minta perlindungan untuk anaknya daripada gangguan syaitan yang direjam. Jadi insyaAllah masa tak mengizinkan, minggu depan ingatkan saya kongsikan, saya tuliskan. Doanya tak panjang ya. Tuan-tuan boleh salin ke, boleh rakam ke, jadikan amalan, bacakan pada anak kecil. Apa ni? Print. Kita nak minta izin lah, izin nak kena belanja tu, bayar. Ayolah, nanti kita bincangkan dengan pihak masjid. Kalau pihak masjid nak print kan, ya, fotokopi untuk kita amalkan. Dan dalam riwayat itu Nabi bacakan untuk cucunya. Tapi dalam riwayat yang lain juga doa yang sama Nabi ajar untuk kita baca untuk diri kita juga. Ya, kalau kita doakan untuk anak, dia lafaz dia kat depan tu'itukan. Tapi kalau untuk diri sendiri a'udhu. Tapi doanya sama dalam bahasa. InsyaAllah minggu depan saya kasih. Ya, mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dengan keimanan yang ada dalam hati ini ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah kurniakan kita kesempatan untuk kita
bersambung cerita Ali Imran, termasuklah cerita Nabi Isa alaihissalam dalam pertemuan minggu hadapan dan seterusnya. Wallahu a'lam bissawab. Sebelum kita tutup, saya nak minta, tadi saya tak kenal orangnya. Saya nak minta maaf tadi waktu masuk kereta mandu ke kawasan mesin tadi, hampir berlanggar dengan kereta nak sedang parking. Saya minta maaf pada sahabat, saudara, pemandu kereta berkenaan yang dengar ini. Saya minta maaf kalau itu kesalahan saya, hampir berlanggar tadi. Saya tak ingat, tak kenal orangnya siapa. Ya Allah, subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.